Seterusnya, UMNO Kedah membuat 15 laporan polis terhadap Naib Presiden Parti Keadilan Rakyat PKR N.Surendran kerana didakwa menghina mahkamah dan memfitnah Perdana Menteri Datuk Seri Najib dan Razak. Laporan polis dibuat 15 bahagian UMNO seluruh Kedah di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kota Setar. Laporan dibuat susulan saranan Menteri Besar Datuk Seri Mukris Mahathir berhubung kenyataan N.Surendran yang disifatkan tidak bertanggungjawab sekaligus menggesa tindakan tegas diambil. Ini hak AG. Tak ada kot paut Datuk Najib. Inilah kita rasa cukup kecewa dengan sikap apa nama N.Surendran ini. Kita haramlah tindakan yang tegas boleh diambil terhadap wakil rakyat Padang Sarai ini yang terlalu. Bukan kali pertama saya kita Datuk Syem dah lama dah. Banyak kali dah sikap beliau tak tahan dah orang Melayu, rakyat Malaysia terhadap keculuparan N.Surendran ini. Laporan sama turut dibuat beberapa sayap pergerakan UMNO negeri di IPD Kubang Pasu dan IPD Kuala Muda. Ghazali yang juga timbalan Ketua UMNO bahagian Padang Terap berkata, Perdana Menteri tidak pernah mencampuri prosedur mahkamah dan tuduhan Surendran jelas mempunyai motif tertentu termasuk unsur jahat untuk mencetus kebencian terhadap institusi mahkamah dan kerajaan. N.Surendran dalam kenyataannya melalui laman YouTube baru-baru ini menyebut Perdana Menteri seolah-olah sengaja mempercepatkan proses penghakiman dan pendakwaan terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam kes liwat beliau. Malah beliau juga mahu Datuk Seri Najib mempengaruhi mahkamah agar menggugurkan segala pendakwaan dan sebarang tindakan undang-undang terhadap Anwar.